to my channel and don't forget to subscribe my channel and push button bell to get notification for my new videos. Please leave your comments below with love. Thank you. Hai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera buat semua yang menonton video Cikgu Nur TV. Okey, hari ini kita akan sambung semula Uh, tips dan triks untuk kertas tiga. Kita sekarang masih ada about uh, two weeks, one week and half I think. Seminggu lebih je lagi untuk kita siapkan kertas tiga perniagaan SPM. So kita uh, tengok sedikit tips. Uh, manalah tahu kan boleh baiki mungkin yang dah buat boleh. Uh, baiki semula kan uh, supaya kertas kita, kita dapat memperoleh uh, markah yang lebih tinggilah untuk kertas 3. Okey, so kita sambung dengan uh, ringkasan eksekutif. Okey, ramai di antara murid-murid uh, yang confuse uh, ringkasan eksekutif tu apa? Pengenalan tu macam mana? Okey, tak tahu nak tulis macam mana nak kena buat dalam bentuk macam mana. Okey, so kita tengok apa yang perlu ada dalam ringkasan eksekutif rancangan perniagaan kita. Okey, kita tengok. Yang pertama adalah nama perniagaan. Okey. Uh, Aizat Jaya Enterprise atau Etika Mahsyur Sendian Berhad. Nah, tak kisahlah apa nama perniagaan kita mesti ada. Kegiatan utama kita, kita ni menjalankan perniagaan apa? VMO, VC, misi dan objektif syarikat. Kemudian, ada ringkasan rancangan pentadbiran, pemasaran, operasi dan keuangan. Modal permulaan. Tujuan rancangan perniagaan. Selalunya tujuan rancangan perniagaan ni kita ni untuk uh, mendapat pembiayaan modal lah. Okay. Jumlah pinjaman yang diperlukan. Nama agensi pembiayaan alasan mohon pembiayaan, justifikasi sumber pembiayaan yang dipilih serta prospek masa depan perniagaan. Okey, prospek masa depan perniagaan ni jangka panjang dan jangka pendek lah. Okey. Okey, seterusnya, okey, tengok dekat sini ni adalah contoh ringkasan eksekutif. Okey. Uh, boleh diperbaiki lagi tapi ini adalah contohnya. Okey. Um, nama perniagaan apa? Okey. Uh, jenis milikan. Okey. Siapa pemiliknya? Alamat. Uh, kegiatan utama. Tujuan pembiayaan. Okey. So uh, ini boleh dilengkapkan lagi lah mengikut ciri-ciri yang Cikgu terangkan sebentar tadi. Okey. Boleh cantikkan lagi dengan ada prospek uh, jumlah pembiayaan. Okey. Baik, pengenalan pula perlu ada nama perniagaan sama dengan uh, eksekutif, tapi perlu ada alamat perniagaan juga. Bentuk milikan perniagaan, lokasi, Okey, lokasi ni alamat uh, perniagaan lah, okay, bukan alamat rumah, alamat perniagaan. Uh, nombor pendaftaran SSM, jenis perniagaan atau produk yang ditawarkan, kelebihan jenis perniagaan trend persekitaran semasa dalam perniagaan. Okey, ini contoh pengenalan. Pengenalan adalah lebih panjang daripada ringkasan eksekutif. Okey, dia lebih detail sedikit tentang perniagaan kita. Okey, contoh dekat sini. Nama perniagaan ini ialah Kedai Roti Rock and Roll. Perniagaan ini ditubuhkan secara milikan tunggal dan dimiliki oleh Rokiah Binti Samsudin. Perniagaan ini ditubuhkan pada 1 April 2020 di nombor 218 Jalan Jasa 20, Taman Jasa 68100 Batu Kif, Selangor. Perniagaan ini menyediakan produk roti pelbagai perisa tanpa pengawet dan sihat dan halal. Okay, dan seterusnya dia ada cakap uh, tujuan uh, rancang perniagaan ni, Okay, Tujuan pembiayaan tersebut kenapa kita pilih perniagaan ni saya memilih perniagaan ini kerana perniagaan ini uh, pem perniagaan pembuatan roti agak asing bagi golongan bumi putra seperti saya dan amat mengharapkan perniagaan ini dapat memenuhi keperluan dan kehendak pengguna yang semakin ingin menjalankan kehidupan yang lebih sihat. Saya bersama pekerja mempunyai kepakaran kita bagi tahu kelebihan kita eh. Kepakaran dan pengalaman dalam pembuatan roti iaitu menghasilkan roti yang lembut, gebu tanpa menggunakan pengawet, halal, sedap dan selamat untuk dimakan. Okay, apa keistimewaannya? Keistimewaan perniagaan saya ini adalah berjaya menembusi pasaran yang sebelum ini dimonopoli oleh golongan bukan bumi putera. Okay, ini salah ni, bukan bumi putera. Okay. Produk yang dihasilkan ini mempunyai lebih daripada 20 perisa dan cita rasa yang membolehkan pelanggan memilih roti-roti roti mengikut selera masing-masing. Okey, ya, ini dia adalah cakap eh, kelebihan kan. Kemudian kita ada satu clause uh, yang mana kita faham okey perniagaan secara milikan tunggal ini akan berhadapan dengan beberapa risiko seperti persaingan kerugian dan citarasa pelanggan yang sentiasa berubah-ubah. Maksudnya kita faham tak apa perniagaan yang kita jalankan pasti ada risiko. Okay, jadi kita seperti tidaklah menabur janji-janji palsu, janji manis mata-mata kepada pihak bank. Okay. Baik latar belakang perniagaan pula. Bagaimana kita nak tulis latar belakang perniagaan? Okay latar perniagaan latar belakang perniagaan ini kita boleh tulis dalam bentuk jadual. Okay ha, berbanding Ringkasan eksekutif dengan pengenalan tadi kita perlu buat dalam bentuk esei. Latar belakang ni kita boleh buat dalam bentuk jadual. Okey, nama perniagaan, alamat pendaftaran perniagaan, nombor telefon atau fax, email, Facebook, Instagram, Twitter, bentuk perniagaan, kegiatan utama perniagaan, tarikh pendaftaran perniagaan, tarikh mula berniaga, nombor pendaftaran SSM, modal sendiri, atau modal keseluruhan serta sumber pembiayaan nama bank pembiayaan serta nombor akaun bank okey uh, seperti yang saya maklumkan sebelum ni nombor pendaftaran SSM sekarang adalah nombor pendaftaran baru okey empat digit yang pertama adalah tahun mendaftar kalau macam kita tahun ini kita daftar perniagaan pada tahun 2020 jadi nombor pendaftaran SSM kita perlu bermula dengan 2020 dan syarikat tempatan ada kod dia iaitu 03. Ha, kalau syarikat hmm, lain, syarikat luar negara ke antarabangsa ke okey um, dia punya kod dia lain tapi untuk kita untuk rancang perniagaan kita 03 jadi 202003 dan yang belakang tu bolehlah uh, reka lah ha rekalah okay. uh, okey a nombor akaun bank juga perlu alert sebab setiap bank bilangan nombornya tidak sama kalau nombor um, CIMB lebih pendek nombornya. Nombor Maybank panjang sikit. Bank Islam panjang lagi. Kan? So, kita kena alert lah dengan benda. Walaupun kita cuma reka sahaja nombor tersebut tapi reka lah dengan bijak. Okey? Okey. Ini adalah contoh latar belakang perniagaan. Bagaimana kita nak tulis latar belakang perniagaan. Okey. Nama perniagaan. Kedai Cake Rock and Roll. Okey. Nama pemiliknya, siapa alamatnya, nombor telefon, faksimili. Okey, nombor telefon dengan faksimili ni pun perlulah bijak juga. Okey, kalau anda ni membuka perniagaan di Pahang, contohnya. Uh, nombor telefonnya mestilah bermula dengan 09. Okey, kalau di Kuala Lumpur, 03. Uh, ha, janganlah suka-suka hati je tulis nombor berapa. Ha, ikutlah negeri masing-masing. Yang belakang ni terpulang lah. Okey, nak buat macam mana eh? Okey, jenis milikan tunggal bentuk perniagaan. Okey, yang ni lah. Okey, jumlah pekerja berapa orang. Status perniagaan memulakan perniagaan. Okey, yang ni cikgu kata tadi nombor pendaftaran perniagaan. Okey, 2020 yang depan ni adalah tahun mendaftar dan 03 ni adalah kod untuk peniaga tempatan. Okey, di belakang ni boleh reka sahaja. Okey, ni Maybank ya. Eh? Nombor dia ada berapa? Okey, ikutlah. Okey, logo perniagaan pula uh, untuk memudahkan, adik-adik uh, boleh google uh, logo perniagaan tapi editlah sikit untuk letakkan nama-nama perniagaan. Kalau macam kan dia tulis ni logo name. Okey, editlah dekat sini letaklah kedai roti, eh kedai cake rock and roll. Ha, contohnya macam tu. Okey. Tapi sekiranya adik-adik um, sangat pandai dalam design kan dan tak ada masalah dengan design, bolehlah reka sendiri. Ha, lagi bagus. Okey, tapi kalau tak ada kepakaran tu jangan buang masa lama-lama untuk reka, untuk reka logo. Okey, kita fokus kepada konten yang lebih penting lagi. Baik, uh, seterusnya latar belakang pemilik. Pemilik tu kitalah ya. Okay, nama penuh, nombor kad pengenalan. Okay, nombor kad pengenalan ni pun sama juga. Kita kena tahu uh, negeri tu tak kisah negeri mana. Sebabnya tak semestinya kita lahir di Selangor. Kita mesti berniaga di Selangor. Tak semestinya. Cuma angka di hujungnya, angka di hujungnya itu menentukan jantina. So kalau kita perempuan, Uh, angka terakhir tu adalah ge, genap dan kalau lelaki angka terakhir IC tu adalah nombor ganjil. Okey. Uh, tarikh lahir umur. Kita okay, lahir dan umur ni biarlah logik lah. Kalau kita berniaga tu berapa umur kita kan? Mungkin buat umur 23 ke atas ke okey? 21 ke atas pun boleh. Uh, so nombor kad pengenalan dengan tarikh lahir ni mestilah tally. Okey, mestilah Telia ha, ni tarikh lahir bulan Ogos, ha, nombor kad pengenalan bulan Januari, ha, tak kena lah, okey. Alamat rumah, nombor telefon. Ini alamat rumah eh, bukan alamat uh, syarikat, okey, sebab ini berkaitan dengan pemilik eh. Kelulusan akademik, okey. Yang ni pun kena logik jugalah, kalau awak, awak letak umur awak 21 takkan kelulusan awak dah ada PhD kan, ha, kena logik lah, okey. Kemahiran, kemahiran ni biarlah kemahiran yang berkaitan dengan perniagaan kita. Kalau kita ni buat perniagaan gunting rambut contohnya, aa, mungkin kemahiran kita menggunting rambut, fashion rambut, penjagaan rambut, aa, tak kisahlah apa-apa yang berkaitan lah, okey. Uh, pengalaman bekerja status perkahwinan okey status perkahwinan ni uh, bujang atau berkahwin sahaja ha jangan pandai-pandai kau tulis dekat situ uh, duda <ganda> janda ataupun anak dara anak teruna no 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 no. that's not status perkahwinan okey tulis uh, bujang atau uh, berkahwin okey dan hmm, kursus yang dihadiri okey ni contohnya Okey, namanya, siapa nombor kad pengenalan. Okey, ni tarikh lahir nampak 30, hari 1990. So, dia punya kad pengenalan 900430. Okey, 30 tahun. Yang ni, Jantina. Ni uh, ni nama ni perempuan ke lelaki? Perempuan kan? Jantina sepatutnya perempuan lah dekat sini. Ha, kenapa lelaki pula? Okay ni cikgu tunjuk satu contoh yang salah. Okey, alamat tetap. mungkin okay, nombor telefon, email. Kitalah okay, perkahwinan lah. Perkahwin, bukannya milik orang ke apa ke. Ha, no such thing eh. Okey, kursus yang pernah dihadiri. Okey, ni dia buka kedai kek kan. Nampak ni dia punya diploma pembuatan pastry. Okey. Kemahiran yang dimiliki dan pengalaman bekerja. Baik, rancangan pentadbiran dan organisasi. Apa yang kita perlu ada dalam rancangan pentadbiran dan organisasi iaitu jenis struktur organisasi berdasarkan bahagian fungsian, spesifikasi tugas pentadbiran, penggajian, jadual imbuhan, bentuk insentif pekerja serta kos-kos perbelanjaan lain seperti kos-kos pentadbiran, harga peralatan, kelengkapan dan keperluan mengikut perniagaan. Okay, ini satu contoh yang mudahlah ya. Eh. Contoh carta organisasi yang mudah ada ketua eksekutifnya, ada keraninya dan ada pekerja di di bawah. Kalau syarikat yang lebih besar, okey mungkin dia akan ada di bawah ni ada pengurus pengurus-pengurusnya, pengurus jualan, pengurus pemasaran, pengurus pengeluaran. Okey bawah pengurus tu ada pula penyelia. Kemudian ada pula pekerja. Okey terpulanglah bergantung kepada perniagaan kita. Kena logik ya. Okey contoh sumber manusia okey ni sumber manusia ni maksudnya semua sekali. hai lah, eh. tak kisahlah dia dalam bahagian fungsian mana dia adalah sumber manusia so ketua eksekutif seorang Ini ni pun uh, cikgu perasan ada yang letak bilangan dekat sini jum dengan jumlahnya tak sama bilangan dekat sini 10 dekat sini dia tulis 20 ha tak sama so hati-hati kena tengok betul-betul eh Okey, contoh spesifikasi tugas mengikut jawatan. Okey, kalau anda nak mudah lagi, search je lah dekat Google. Okey, apakah uh, spesifikasi tugas seorang ketua eksekutif. So, ambillah beberapa yang anda rasa relevan lah dengan syarikat kita. Uh, tukang gunting rambut, apa dia punya? Contoh spesifikasi tugas. Letaklah dekat dalam ni. Okey. Sekarang orang kata maklumat di hujung jari kan? Okey, tapi jangan uh, buat plagiat. Okey, apa-apa sahaja anda ambil tu sekadar makluman, sekadar sumber tambah, bukan copy and paste, okey? Ah, ha, yang ni jadual imbuhan gaji. Okey, ini kalau jadual imbuhan ni ikut bahagian fungsiannya lah. Kalau yang ini pentadbiran saja nanti akan ada yang uh, bahagian pemasaran, akan ada bahagian pengeluaran, okey. So ini bahagian pentadbiran yang terlibat adalah Ketua Eksekutif dengan kerani kewangan sahaja, okey. Kalau mengikut daripada um, carta organisasi tadilah, okey. Berapa jumlah um, jumlah gaji ni Okay, kalau uh, anda perasan sebenarnya dalam soalan sendiri pun dah ada uh, cadangan gaji. So nak senang, ha, nak senang kita nak senang je kan. Buat apa nak susah-susah. Okay, kalau nak senang ambil je gaji yang dah diberikan dalam soalan. Okay, kalau yang dekat sini. Ketua eksekutif ni gaji RM3,000 kerana keuangan RM1,500. Okay. Senarai keperluan pejabat, nah inilah apa-apa okay, sahaja yang ada dalam pejabat yang anda rasakan uh, logik memang diperlukan boleh tulis dekat sini lah uh, agak-agak uh, boleh uh, anggaran lah, anggaran harga janganlah beli yang premium okay, kita kena pastikan RP kita ni ada un, ada untung kalau anda beli yang mahal, komputernya beli sampai harga RM5,000 sebuah RM10,000 sebuah, mungkin kita nanti akan, ru, akan rugi Baik, ini senarai perbelanjaan pentadbiran pula termasuklah gaji, termasuklah insurans dan lesen, okey. inilah. Okey, rancang tadi rancangan pentadbiran, sekarang kita tengok rancangan operasi pula. Apakah yang kita perlu masukkan dalam rancangan operasi eh? Yang pertama senarai jenis produk, kemudian proses pengeluaran atau jualan. Waktu operasi perniagaan, spesifikasi tugas operasi, kedudukan tapak perniagaan, susun atur ruang operasi, keperluan bahan mentah atau kos bahan mentah atau kos perbelanjaan operasi, pengurusan SFT, eh, sumber fizikal dan teknologi, serta kewajiran pemilihan SFT. FT okey. So, ada dekat sini macam mana kita nak tulis waktu operasi perniagaan, okey? Kami beroperasi setiap hari kecuali cuti umum. Yang ini terpulanglah kepada anda nak letak pukul berapa sebab pukul berapa tutup pun hari apa ni terpulang, okey? Uh, proses pengeluaran jualan, okey ni. Okey, kalau kita buat carta alir, okay, contohnya kalau kita buat carta alir, kita kena hati-hati dengan penggunaan shape, iaitu penggunaan bentuk. Okey, dalam uh, format carta alir sebenar, setiap bentuk itu uh, membawa maksud. Okey, bulat tu maksudnya apa? Segi uh, segi empat tepat tu maksudnya apa? Segi tiga tu maksudnya apa? Okey. Kita tak boleh suka-suka Eh, nampak cantik lah letak, tak boleh eh. Untuk carta alir yang melibatkan carta alir yang kata ada ada circle eh, ada uh, kitaran dia, perlulah Betul format dia, ikut bentuk yang betul. Kini okay, senarai mesin peralatan kos peralatan dan pembiayaan, okay, lebih kuranglah format dia samalah dengan macam tadi ya. Ha, harga seunitnya si berapa, jumlahnya berapa. Ini adalah susun atur ruang operasi. Ini ha, sama imbuhan macam yang uh, kita tengok yang pentadbiran tadi. Untuk operasi, kita ada pengurus operasi dengan tukang gunting rambut. Ha. Tukang gunting rambut ni ada berapa orang? 6 orang. Eh. So, 1,000 orang jadi 6,000. Okey, ini adalah pembahagian tugas. Okay. Pembahagian tugas mengikut uh, bahagian fungsian. Eh. Okey, kos tetap dan berubah sebulan. Serta senarai pembelanjaan operasi. Inilah ada apakah perkaranya, jumlahnya berapa, perbelanjaannya, berapa perbelanjaan bulanannya apa. Okey. Apa beza perbelanjaan harta dengan perbelanjaan bulanan ni? Okey, perbelanjaan harta ni yang kita keluarkan duit lamsam sekali. Okey, mungkin sekali dalam beberapa tahun. Okey, kemudian nanti pula baru kita akan guna balik, beli beli semula kan. Okey, sekali. Ha perbelanjaan bulanan ni yang kita memang kena bayar setiap bulan. Okey macam gaji, sewa, elektrik, air, internet eh. Okey rancangan pemasaran pula perlu ada analisis SWOT. Ah uh, SNW pesaing utama. Okey strength dan weakness, kekuatan dan kelemahan pesaing utama. Kemudian perlu ada strategi promosi 4P. Okey perbandingan kelebihan produk, strategi harga pesaing analisis pasaran okey ini analisis what strength ni adalah kekuatan weakness ni adalah kelemahan so kedua-dua ini adalah merupakan faktor dalaman faktor yang ada pada kita pada syarikat kita okey opportunities ataupun peluang dengan threats ataupun Uh, ancaman, okay, ini adalah faktor luar, yang mana kita perlu gunakan kekuatan kita untuk merebut peluang dan baiki kelemahan kita bagi menghadapi sebarang ancaman ok, so kalau kita nak tengok, uh, kita punya level syarikat kita ni, berada di mana tahap kita tu, dan apa tindakan yang kita perlu buat, memang analisis SWOT ni adalah satu analisis yang tepat lah untuk kita guna okay. okay, ni contoh dia lah Okay, strategi pemasaran 4P pula adalah 4P ni adalah produk, price, place, promotion. Okay, strategi perkhidmatan, harga, promosi dan tempat. So, bolehlah tengok uh, harganya macam mana. Okay, nak promosi tu macam mana. Nak guna banting ke, nak iklan dalam radio ke, nak buat uh, video viral ke dekat internet ke. Okay, uh, strategi tempat kita nak pasarkan di mana. Kita nak buka kedai tu nak buka di mana? Dekat dengan apa? Ada tempat parking tak? Ha. Okay, itu semua kita kena atur strategi kita dengan menggunakan strategi pemasaran 4P. Okay. Uh, jadual imbuhan gaji, okay, ini yang bahagian pemasaran sama juga macam pentadbiran dan operasi. Dia ada juga butiran perbelanjaan pemasaran serta senarai keperluan bahagian pemasaran. Sama sahaja macam Uh, pentadbiran dengan operasi tadi. Okay, rancangan keuangan uh, rancangan keuangan ni satu uh, bahagian yang perlu satu uh, orang kata duduk belajar. Uh, dia tak boleh nak campur dengan yang lain uh, sebab dia perlukan penelitian. Okay, rancangan keuangan ni kita perlu ada proforma penyata pendapatan perlu ada proforma penyata kedudukan keuangan dan proforma penyata aliran tunai so aa, dalam rancangan kewangan mesti adalah ketiga-tiga ni dan ini sebenarnya semua ni adalah saling berkait. Yang buat susah adalah apabila kita punya um, senarai apa sasaran apa semua tu uh, lain, kos kita lain yang kita masukkan dalam proforma pula lain. Nah jadi uh, resultnya tak cantik lah. Okay mungkin paling worst mungkin kita akan rugi. Ha, rugi sebab apa? Sebab kita salah kira. Okey? Baik. So, itu sahaja untuk video pada hari ini. Uh, so, cikgu harap ianya dapat membantu. Uh, so, jangan lupa uh, kalau video-video cikgu ni dapat membantu anda, bolehlah subscribe uh, channel cikgu ya. Eh, cikgu Nur TV dan uh, boleh uh, join cikgu punya telegram. Uh, tengok dekat uh, comment section. Uh, deskripsi, cikgu ada sediakan link untuk telegram cikgu. Di, uh, di situ cikgu akan share lah macam-macam info dalam tu. Okay, so boleh ajak ramai-ramai untuk join cikgu punya telegram. Okay, so itu sahaja. Jumpa nanti. Bye. Assalamualaikum. Stay safe. Kita jaga kita. Jangan merayap ke mana-mana. Okay, bye.